Kat belakang tu, kat belakang tu pegang tangan. Handle tu pegang guna dua tangan. Ni macam ni fail ni. Gently, gently, jangan push. Nanti dia akan bagi ruang. Korek-korek, okay. Push it, go. Ui, banyak je tu lah. 3. Oh, nice. 3. Korek. 3. Korek. Okay, biji tengok, baby. Okay, simpan lagi. Simpan lagi. Mana Jumaat mana ni? Oh. Okay, stop. Tengah ni. Mana tutup? Cepat. Ini tiga je. Dia kalau slow je. Dia nak tunjukkan. Asyik. Kita selalu di sebelah.